Memang agak sukar lah untuk menjinakkan perahu tu apabila tidaknya. Okey, acara tu baru saja dilepaskan. Salam sejahtera, terima kasih kepada rakan petugas di bot pelepasan, di mana acara terakhir kita pada petang ini yaitu acara melawan arus baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan yang mana menghampiri melepasi 50 meter, di mana ada 9 buah perahu yang mengambil bahagian ketika ini, mana Barakuda Puteri Lemanak berada pada kedudukan yang pertama, diekori oleh Barakuda yang berada pada kedudukan yang kedua. Manakala perahu yang menggunakan pakaian berwarna jingga ataupun oranye itu, Bujang Berani, berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi amat sukarlah setidaknya masa tu untuk menongkah arus. Memang ada kelompok-kelompok tertentu dah dalam jadi di dalam keadaan hujan yang semakin lebat turun di bandar ataupun di bumi Seri Aman ini, ternyata perahu Puteri Lemanak berada di hadapan sekali ketika ini, diekori oleh perahu yang amat sukar untuk saya menjelaskan kedudukan, kerana ada 2 buah kelompok, satu di sebelah kiri dan satu di sebelah kanan. Jadi tidak tahulah perahu mana yang berada pada kedudukan yang pertama, tetapi memang tidak sah lagi lah Puteri Lemanak berada di hadapan ketika ini. Dikejar rapat oleh Barakuda yang menggunakan plat penomor 4. Di kedudukan yang ketiga di antara Bujang Berani dan juga perahu yang menggunakan plat penomor 6, Mahkota Dewa Gedung. Manakala di tempat yang keempat, Puteri Lemanak yang menggunakan plat penomor 2. Di kedudukan yang kelima pula adalah Bujang Berani 2 yang menggunakan plat penomor 8. Manakala yang di sebelah kiri saya ini kelompok perahu-perahu seperti Cahaya Puteri Ruai, Barakuda dan juga Mahkota Dewa Gedung berada di ujung sana. Lihat, sebelah kiri ada, sebelah kanan ada. Jadi sekarang ini saya betul-betul berada di tengah-tengah sungai ini untuk memberi ulasan perahu manakah yang berada di hadapan. Tetapi dengan jelasnya lah, perahu Puteri Lemanak Puteri Lemanak berada pada kedudukan yang pertama ketika ini, dikejar oleh Barakuda yang menggunakan plat penomor 4. Di kedudukan yang ketiga, kedudukan sering silih berganti di antara Mahkota Dewa Gedung dan juga Bujang Berani yang menggunakan plat penomor 9 ketika ini. Bujang Berani menggunakan plat penomor 9. Manakala di kedudukan yang kelima, Sri Lemanak yang menggunakan plat penomor 2. Jadi pengkayuh Sri Lemanak ini yang diimport khas dari Mukah ini, begitu konsisten sekali dengan kayuhan mereka menongkah arus sejauh 2,6 km ini. Dikejar rapat oleh Barakuda yang menggunakan plat penomor 4. Jadi masih terlalu awal untuk kedudukan ini dijamin sehingga ke garisan penamat, kerana adan masih terlalu jauh lagi. Bayangkan menongkah arus sejauh 2,6 km ini pastinya akan memerlukan banyak tenaga digunakan untuk mengayuh jentera mereka untuk menyelusuri sungai sehinggalah ke garisan penamat. Jadi kedudukan perahu di sebelah kanan memang agak sukar sekali. Kelibat Mahkota Dewa Gedung, Barakuda dan juga Cahaya Puteri Ruai berada di kedudukan yang ketiga di sudut sebelah kiri. Kami membuat ulasan. Jadi ketika tu sudut di sebelah kanan masih lagi Puteri Lemanak yang sekarang tadi sebentar tadi berada jauh meninggalkan Barakuda, tetapi sekarang ini berjaya dihampiri Barakuda dengan jarak setengah perahu. Setengah perahu berarti dalam 10 meter. Jadi hebat kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh Barakuda ini.
seakan-akan berjaya memintas. Memang tidak syak lagi. Barakuda berjaya memintas Putri Lemana, berada pada kedudukan yang pertama. Jadi kedudukan 1 dan 2 telah pun berubah. Mana sebentar tadi Barakuda berjaya memintas Putri Lemana. Dan di kedudukan yang ketiga, Mahkota Dewa Gedong. Di kedudukan yang keempat, Bujang Berani. Jadi di sudut sebelah kiri masih lagi Mahkota Dewa Gedong berada di hadapan. Barakuda yang menggunakan plat bernomor 3 di kedudukan yang kedua, dan CPR ataupun Cahaya Putri Ruai berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi ada 2 sudut, kiri dan kanan ketika ini. Jadi hanya melepasi Tanjung Maut nanti sajalah kita akan dapat menyaksikan kedudukan terperinci ataupun perincian perahu-perahu yang bertanding. Tetapi berkemungkinan besar Mahkota Dewa Gedong ini seakan-akan berjaya pada kedudukan yang pertama. Berkemungkinan besar. Kerana melihat mereka sekarang sedang mematah Tanjung untuk menuju ke garisan ataupun ke Tanjung Maut itu. Mahkota Dewa Gedong yang menggunakan plat bernomor 7. Barakuda yang menggunakan plat bernomor 3 sedang diberi tentangan hebat oleh pengkayuh-pengkayuh Cahaya Putri Ruai. Ini merupakan kedudukan di sudut sebelah kiri. Manakala di sudut sebelah kanan pula adalah perahu di antara Barakuda dan juga Putri Lemana. Jadi mereka sekarang ini masih lagi meneruskan pengkayuhan. Mana jarak masih lagi jauh, lebih kurang 800 meter menuju ke Tanjung Maut ketika ini. Jadi tidak dapat saya pastikan kedudukan perahu-perahu ini secara terperinci kerana keadaan perahu di sini berselerak ketika ini. Masing-masing mencari alur untuk melakukan pecutan, menongkah arus untuk mengelakkan mereka terpaksa bertembung dengan arus yang agak deras untuk mereka selusuri ini. Jadi memang tidak syak lagi bahawa kedudukan di sudut sebelah kanan ini merupakan kedudukan yang sahih lah untuk kedudukan 1 dan 2, di mana pertembungan di antara Barakuda dan juga Putri Lemana ini. Jadi sebentar tadi Putri Lemana berjaya memintas Barakuda berada pada kedudukan yang kedua. Dan di sebelah kanan saya pula ketika ini yaitu perahu Cahaya Putri Ruai yang menggunakan plat bernomor 5. Jadi sekarang ini barulah mereka menuju ke satu sudut dan agak senang sedikit untuk saya melihat perincian kedudukan ketika ini. Jadi bayangkan 2,6 km menongkah arus ini pastinya akan menguji ketahanan mental dan juga stamina hasil latihan pengkayuh-pengkayuh ini dalam beberapa bulan sebelum regata pernah ini berlangsung. Jadi pertembungan sengit di antara Barakuda dan juga Putri Lemana ini yang begitu jauh meninggalkan Mahkota Dewa Gedong berada pada kedudukan yang ketiga. Manakala di kedudukan yang keempat Bujang Berani, di kedudukan yang kelima kamu jangan cepat kan aja. Jadi masih lagi pertembungan sengit di antara kedua-dua buah perahu ini. Lap kan? Di antara Barakuda berjaya memintas lagi. Putri Lemana berada pada kedudukan yang kedua. Jadi hebat pertembungan Barakuda dan juga Putri Lemana untuk kedudukan 1 dan 2. Acara akhir menongkah arus ini yang hanya lebih kurang 100 meter sahaja lagi. Dapat di sini saja. Ada 100 meter saja lagi menuju ke Tanjung Maut ini. Pertembungan sengit kedua buah perahu ini di antara Mukah dan juga Kalok Pusa ini. Jadi berjayakah
Putri Lemanak ini mengekalkan momentum kayuhan mereka, karena sekarang ini mereka sedang diiringi dengan begitu rapat sekali oleh perahu Barakuda, pekayo-pekayo yang berasal dari Kampung Kalok Pusa ini. Jadi sebentar saja lagi pastinya akan kelihatan dari pentas utama kedua-dua buah perahu ini, di antara Barakuda dan juga Putri Lemanak. Memang cantik sekali pengkayuhan yang ditunjukkan oleh kedua-dua buah perahu ini. 60 orang pengkayuh mereka, langsung seorang pun tidak ada memperlahankan corak kayuhannya. Jadi lihat secara eksklusifnya kedua-dua buah perahu ini akan muncul sebentar saja lagi. Pertembungan di antara Putri Lemanak dan juga Barakuda. Berkemungkinan besar Barakuda akan berjaya memintas, kerana lorong yang digunakan merupakan lorong favorite. Tetapi awal karena kedudukan kedua-dua buah perahu ini masih lagi meneruskan pertembungan ataupun kipasan padu menuju ke garisan penamat. Begitu juga dengan kedudukan 3 dan keempat, pertembungan Bujang Berani dan juga Mahkota Dewa Gedung. Jadi pertembungan hebat di antara Barakuda dan juga Putri Lemanak. Jadi untuk makluman pengunjung-pengunjung di tebingan Sungai Batang Lupar ketika ini, perahu yang menggunakan plat penomor 4 adalah Barakuda, dan perahu yang menggunakan plat penomor 1 Putri Lemanak, yang mana pengkayuh-pengkayuh mereka dari pasukan Ribut Tropika Rasa Sayang Mukah ini. Dan Barakuda ini sudah pastinya pengkayuh-pengkayuh dari Kampung Kalok Pusa, sedang dalam pertarungan menuju ke garisan penamat. Lebih kurang 150 meter lagi. Manakala di kedudukan 3 dan keempat, pertembungan di antara Bujang Berani yang menggunakan plat penomor 9 diberi tentangan hebat oleh pasukan Mahkota Dewa Gedung yang berasal dari Kampung Lalang Gedung ini. Jadi hebat sekali pertembungan keempat buah perahu ini. Kedudukan 1 dan 2 di antara Barakuda dan juga Putri Lemanak, di mana adegan pintas memintas sedang melaku di antara kedua-dua buah perahu ini. Jadi ini berkemungkinan besar akan menyulitkan tugasan rakan-rakan saya di foto finish ini untuk menentukan perahu manakah yang akan dinobatkan sebagai juara bagi kategori final menongkah arus 30 saka ini. Ternyata Barakuda mulai menyelusuri, menyelami dasar lautan ataupun sungai Batang Lupar ini, berjaya berenang, seakan-akan berenang dengan lajunya memintas Putri Lemanak berada pada kedudukan yang kedua. Tetapi Putri Lemanak masih belum berputus asa, masih meneruskan kayuhan bertenaga, tetapi mungkin agak terlalu lewat kerana garisan penamat sudah pun dicecah oleh kedua-dua buah perahu ini. Manakala di kedudukan yang ketiga pula sudah pastinya milik Bujang Berani, dan di kedudukan yang keempat adalah Mahkota Dewa Gedung, dan di kedudukan yang kelima pastinya milik pasukan Bujang Sigat. Jadi itulah keputusan tidak rasminya bagi acara akhir Sakai 30 menongkah arus ini.